cadangan kerajaan untuk menaikkan cukai jualan dan perkhidmatan SST daripada 6% kepada 8% dianggap tindakan yang kurang tepat berbanding dengan sistem percukaian lain yang lebih efisien. Meskipun kenaikan ini tidak melibatkan makanan dan minuman, namun harus dipahami bahawa kenaikan ini akan memberi kesan berantai kepada semua aspek yang akan turut mendorong kenaikan kepada barang-barang asas. Ini kerana peniaga tidak akan menyerap kenaikan cukai dan kos pengeluaran mereka. Meskipun kenaikan ini tidak melibatkan makanan dan minuman, namun harus dipahami bahawa kenaikan ini akan memberi kesan berantai kepada semua aspek yang akan turut mendorong kenaikan kepada barang-barang asas. Ini kerana peniaga tidak akan menyerap kenaikan cukai dan kos pengeluaran mereka.